Okay, hari ni saya nak cerita pasal satu penyakit, nama dia cat scratch disease. Saya tak pasti kalau dia ada nama yang betul-betul dalam bahasa Melayu, tapi kalau direct translate, penyakit cakar kucing lah. Jadi kenapa nama penyakit ni penyakit cakar kucing? Saya akan ceritakan kemudian. Jadi penyakit cat scratch disease ni ialah one of the most important zoonotic disease. Zoonotic disease ialah penyakit yang ditransmit daripada binatang ke manusia. Jadi penyakit cat scratch disease ni is also known as Bartonella Henselii infection kerana dia disebabkan oleh bakteria Bartonella Henselii. Jadi dia ialah datang daripada bakteria, bukan daripada kucing. Jadi macam mana kucing pula yang boleh terlibat dalam nama penyakit ni? Sebab penyakit ni sebenarnya dia ditransmit daripada kutu kucing, iaitu Stenocephalides felis, yang anda selalu nampak kalau dekat, terutama kalau dekat kucing jalanan, anda selak je mesti anda akan nampak ada kutu kecil-kecil tu. Mereka ialah carrier kepada Bartonella Henselii ni, dan bila dia gigit kucing, dia akan transmit bakteria tersebut kepada kucing, ataupun bila kucing tu groom badan dia sendiri dan dia gigit-gigit, basically absorb lah bakteria tu dalam sistem dia. Dan bila kucing ni pula cakar ataupun gigit anda, dia akan transmit bakteria itu kepada orang pula. Kalau sampai luka tu, maksudnya anda punya darah dah expose, barulah bakteria tu boleh masuk dalam sistem anda. Jadi kenapa Bartonella Henselii ni popular? Sebab banyak kucing yang dia carrier tapi dia asymptomatic. Maksudnya anda tak nampak sama ada kucing anda tu ada bawa Bartonella Henselii ni dalam badan mereka ataupun tidak, sebab dia tak tunjukkan simptom. Tapi bila dia cakap orang, orang tadi tu boleh mendapat jangkitan. Ada juga kes yang jangkitan dalam kucing ni akan jadi symptomatic lah. Iaitu bila dia ada Bartonella Henselii, dia akan ada masalah pernafasan dan sebagainya, tapi ini adalah jarang. Jadi apakah simptom-simptom jangkitan Bartonella Henselii dalam manusia? Jadi pertama sekali, dia jangkitan dia akan nampak ke kulit, akan nampak macam bump, straight bump, ataupun kulit anda akan kemerahan-merahan dan naik, dan dia akan bengkak dan kadang-kadang akan bernanah, kadang-kadang dia naik macam bulat-bulat kecil-kecil merah, bengkak-bengkak, sakit-sakit macam itulah, terutama dekat kawasan yang kucing itu cakar. Simptom seterusnya ialah lymph node ataupun kelenjar limfa anda akan bengkak, dan yang ini akan yang berdekatan dengan kawasan anda kena cakar lah. Kalau kat tangan, kemungkinan yang dekat leher ataupun dekat ketiak anda akan bengkak sebab dia tengah filter dead bacteria. Tetapi penyakit ini biasanya ialah self-limiting, maksudnya after some time dia akan reduce on its own lah, dia akan hilang sendiri. Tapi kita tak boleh take it lightly. Sebab apa? Jangkitan ni boleh jadi lebih teruk kalau anda under immunosuppression ataupun anda ialah orang yang immunocompromised. Jadi immunocompromised ni, ada orang yang memang badan dia lahir-lahir imun sistem dia memang terjejas, jadi dia dah tahu dia memang immunocompromised dan dia lebih sihat. Tapi kadang-kadang kita yang kita rasa kita sihat, kita tak sedar yang kita boleh jadi immunocompromised due to many factors. Pertama sekali, yang paling senang ialah stress. Kalau anda stress, anda tak nampak, tapi badan anda sangat mudah untuk jadi immunocompromised. Benda paling senang nampak, kalau contoh student, anda perasan tak during exam season mesti ramai classmate anda akan sakit. Sebab apa? Itu ialah sebab badan kita is considered immunocompromised. Dan keduanya mungkin daripada segi lifestyle, faktor pemakanan, benda-benda ni, kalau kita tak mempunyai lifestyle yang sihat, over time badan kita akan jadi immunocompromised. So jadi dalam jangkitan yang teruk, ada yang sampai boleh infect your internal organs, ada yang sampai boleh infect your neurological problems dan sebagainya. Jadi benda ni penting lah untuk kita aware tentang Bartonella Henselii infection. Thank you.